Kali, Kalia. Mas deh, wah kian ni apa wujudnya sotino? Siapa ni? Mau tu ni apa ni apa? Kalia. Kalia tu, nama orang nama jiran ni, kena ini orang masuk sini ni kita. Iya, kan nama kau yang nanti ya. Kau mau apa? Ini kau yang nanti ya. Babi kau ni lah. Ati nyang kau kita. Babi kau ni lah. Eh, wajud. Kalai. Aku anak musuh. Chua, Nyet ini buat siapa? Hei, ini golek kuah macam angki kemarin. Otot bot kan? Otot bot ni kira ni. Ah, mama siapa nene? Jauh angki siapa ni? Lebar angki siapa? Beteng angki siapa? Lebar angki siapa? Angki siapa tu? Oh, dah. Ani, kau itu mana juga? Ada titiknya tu. Nee, tu. Ah, jaga baru otot bot. Tu gak kisah. Ini buat siapa? Ani lawat juga angki. Lebar angki siapa? Ani nai ram. Wah, cuman gak tahan lawat kiuke. Ini lebar lawat. Ani kita tu mau agak bersih sih. Mau jenya? Ya, jenya korang. Sebab so min ini nani, nampak kau tu nyesi muat eh, eh, kau sama mesti nyemang kita tol gay tano, dan ni barang kan nore. Aku tu mamu awak, aku kena ni ulat tu nyer, orang dah jun pati tu. Cepat rendah aku tol mimo. Harus mana kau mahu awak? Mau aku nana, berarti ni lagi kau ibu, kau nyonya nyonya kau kian. Mama, Nah, ini kita ramah muruh Tommy mah. Karena mana orang mau agai dah. Aja, bersedia. Sama dengan mana dia? Mana mak sampai bawa muruh? Sampai bawa muruh. Ayah, aku boleh. Oh, kau mali ya. Ingin ayuh kau lagi surprise. Nampu ayat nona kira nampi tapi. Kiki surprise sampai nanya kau kira nucah ni kira cumi biya. Cumi hari. Oh, eh. Kira ni. Oh, kira cengah nyok ini lagi kau ni ambon dan nyuna. Nanti kira bawa muruh ni. Surprise nyaga arte tane. Kaya kau betul jadi ni. Kau betul. Kau gugi yuk. Ya surprise ni ani, bom ruak cie kacau tinjau kau mesti. Aku mahu. Ayah ini, ingat ni, tu mana ruak cie ni, ane allah sedut. Jesus. Masa ni surprise. Okay, lego surprise mana? Eh, ayah ni. Ayah ni beti. Ayah ni nenek. Mami. Mami. Kali. Kena kau koi, mami tu tanya ni. Kau koi minum apa? Kali. Iki lagi nak gimana yang gaya? Amma cahin, pakai surprise. Maka kau surprise sekali, na? Iga ya surprise sekali. Kau nenda tinta luar negara kita yang kau nenda negara. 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 Kau ni. Ingat ini negara jauh di negara sana. Negara. Allah cuci. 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 กินหน่อยเนี่ยมาจะว่ามาจะบ้านหลอกวันนี้อะไรกินหน้าหมวยบ๊อบบี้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 บ๊
I'm going to go to the house.
Ani weri ni kata ni le gai kona apa ma ni oba agulai. Ani kato gine gane ne je kumu. Jesus. Manga je ne. Aja. Amu aji ni bomuru. Aji iti ni nambai da bomuru ni. Bomuru. Ne zi moi tu wong itu aji. Kiti ni? E kanyu. Abir jini zi moi. Zi mukio. Ama zi mukio ba gai. Ne. Oni kame kita me ne. Sema kimeumana. Kimeumana. Pero mama iganya na nyindri kwa kutwene kala. Ari ngena kaputi. Eh watu mo, butamachi na ngonga bila kama ya bwandu angitse. Mai buti? Eh. Ari ora. Ani angitse wanyono. Wandi yataga. Ani ari buke. Jesus. Jesus. Jesus is love. Haniwe. Ni ga bore ga zirga. Mata magne tu kyo. I'm not going to be able to do it. You want to get a good boy? That is too much. Go anyway. I'm not going to be able to do it. Wait, let's go and go to the bathroom. Mama, I'm not going to be able to do it. Jesus is not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to Come on, Give me the game, you know. Give me the game, you know. Come on, you got somebody, yeah? But I'm right here with Jamila. Can it be? I get it, Jabia. Let's have your money to work. You get a meal of water done in here, sir. I'm going to go to the house.